Ini dia Toyota Land Cruiser jangan main-main ni. Kereta yang cantik. Okay. Land Cruiser 4.6. Ini kunci dia. Saya tunjuk kunci dulu. I show you the key first. So okay, very standard key. Kunci yang sangat simple, tapi kereta dia memang menarik. Jom kita tengok. Okay, kita tengok sekeliling kereta dulu. We take a look around the car first. It's a very nice and big and mighty car. Pada orang yang nak macho, nak tengok kereta besar, ini dia. Ini dia SUV paling besar dan paling tahan lasak dekat Abu Dhabi, Dubai, dekat Padang Pasir. Inilah kereta yang digunakan oleh UN, oleh semualah, sebab dia tahan lasak. Engine V8 V8 Land Cruiser V8. So sangat-sangat cantik. Dia ada airpress, dia ada roof rail, mengancam boy. So kita tengok dari depan dari depan. Okey, kita tengok bumper depan Oh, memang banyak barang nak tengok. Nombor satu I want to highlight tengok warna dia. Ini adalah pearl metallic white. Pearl white, cantik, sangat-sangat cantik. Okey, lampu dia tak payah cakap lah. LED atau HID Lepas tu dia ada fog lamp. And then down here, dekat bawah, dia punya bumper ada piano black piano black, chrome piano black. Very nice, sangat-sangat cantik. Memang mengancam ni kereta ni. Hui, tak boleh tahan boy. Okey, ada warna macam titanium sikit juga. So there are many elements to this car. Very nice, very well put together. Ini adalah tahun 2017. Okay, I'm giving you the price. Harga adalah 359 4.6 Land Cruiser 4.6. Dia datang dengan body kit yang lain tau, tapi ini adalah spek yang basic sikit. Spek yang basic sikit. Nanti saya akan bagi tahu macam mana. Okay, Land Cruiser, boleh nampak, you can see Land Cruiser. Okay, tayar apa yang digunakan? Apa saiz tayar? Saiz tayar 285 50 20 20 inch rims boy. Jangan main-main. Okay, dekat tepi ada side step. There is a chrome garnish at the side. Very nice. There's roof rail at the top. Ada air press Dia ada air press, so sangat-sangat cantik. Di belakang, kita tengok belakang pula. Okay, belakang dia macam ni Ini memang macho. Dia punya bumper, ini adalah body kit tau, body kit tambahan. So this car looks very nice dengan dia punya elemen piano black, chrome garnish, exhaust exhaust 4 spoke. Ada 4 pipes, ada 4 pipe keluar. Okay, V8, spek V8, sangat-sangat cantik. So kita tengok ke dalam pula. Let's take a look inside. Okay, ini dalam dia. Kenapa saya cakap ini spek basic? Sebab nampak dalam dia adalah fabric. The inside is fabric, so this is the basic spec, a lower spec, but nonetheless still very nice. Okay, kereta dari Jepun I want to tell you why people buy recon cars. People buy recon cars because of the finishing quality. Kenapa orang beli kereta recon? Sebab quality barang-barang dia lain. This is soft PU, but it's very good grade. Grade yang paling bagus. Okay, dia punya the door handle is massive boy. Tengok tangan, 4 jari. Door handle. Jangan main-main. Okay, this part brush aluminium brush aluminium. In the interior susah sikit. Interior is the soft type of rubber. This is where you will give way lah. But nonetheless, tak apa, boleh ditukar. Okay, sini fabric, ada wood finishing, ada chrome garnish. Nampak? Lepas tu hard plastik. Bukan. Ini adalah soft PU. Bukan hard plastik. Ini bukan kereta lokal ini kereta Jepun. Hanya di bawah ada hard plastik. Tapi hard plastik dia kat bawah pun lain. The quality of the hard plastic down there is different.
is very nice, a bit softer than your normal hard plastic, a bit more higher grade and higher class. Okay, big speakers, and this is your door seal. Manual adjustments for the top, however is electrical at the bottom. Okay, so dia ada electric dan bahagian manual, banyak adjustment. Okay, dekat sini pula boleh control dia punya side mirror, lampu, parking sensor. Alright, dia ada cruise control. You can see the cruise control. So ini pemandangan kokpit anda, begitu cantik sekali. This is a very mighty car. Okay, dia punya steering leather, very nice, sangat sedap. Okay, ini pun lain daripada dengar. Okay, soft PU. Jom kita masuk dalam. Ini rupa seat dia, sebelum saya lupa. Gairah tengok kereta yang lain daripada yang biasa. So seat dia ada corak-corak, boleh nampak corak dia. Bagus, sedap. Okey, yang ni dia menang lah. Seperti saya cakap masa review CR-V, center console CR-V paling besar kat Malaysia, tapi kalau lawan Land Cruiser kalah. Land Cruiser punya, besar gila boy. Mega big center console and so many layers, begitu besar sekali, begitu dalam sekali. Jangan main-main. Okay, this is even more flexible than the CR-V center console. Okay, let's get inside. Okay, ini dia pemandangan kokpit anda secara terperinci. Tengok pelan-pelan, nikmati keindahan. Okay, orang mewah, orang kaya. Okay, so kita tengok steering dulu. Let's check out the steering first. Steering is leather wrap. There is a soft PU, multifunction. Your Bluetooth connect to your phone. There is a lane keep assist. There is a pre-crash, Toyota pre-crash. There is a cruise control. Okay, I'll show you the system later. Boleh nampak di sini, ini meter dia. Meter dia masih analog tapi cantik. Ini kereta 2017 2017. Ini dia punya sistem, infotainment, start stop button. Butang-butang dia memang lain daripada yang kereta kat Malaysia lah. Dia punya butang lain. Tengok butang-butang dia lain. Dekat sini ada satu tempat simpan barang. Okay, you can keep your handphone inside. Ini gear dia, begitu cantik sekali. Okay, your four-wheel drive system. And then ada banyak sistem four-wheel drive, hill ascent, ada crawl control. So ini adalah, this is what makes the Land Cruiser so special. It can crawl through mud, rocks, snow and etc. So the four-wheel drive system, you can turn off your ESC. This is your ECT. What is ECT? I have no idea. Okay, this is the cup holder, begitu cantik sekali. Alright, so let's look at ini nampak kayu dengan dia punya chrome garnish. Oh, cantik. Soft touch tengok. Inilah mewah. Jangan main-main. Okay, dekat atas pula dia ada, this material is very nice, sangat-sangat sedap. Dia sangat-sangat lembut. Okay, dia ada cermin, ada lampu lampu. Okay, lampu dia warna kuning. Tekanlah like, subscribe. Tak ada apa-apa, free je apa. Tolong sikit, tekan like, follow, share, subscribe. Follow kita dekat TikTok TikTok. Oh, look at the sunglass compartment. This is different. Ini dah baru kelas. Memang cantik. Okay, sini pun sama. You get another mirror here with the lights. With the lights. So I'm sure you can boleh control lampu dia dekat sini. So dia ada sunroof. Nampak dia ada sunroof. Hello. Dia ada sunroof. Dekat row belakang dia ada aircon. There's the aircon at the back. Oh, ada 3 row. So boleh duduk 2, 7 ataupun 8 orang. Jangan main-main. Okay, ini dah lain cerita ni. Kita tengok kat belakang pula. So ini bahagian depan. Bahagian depan saya dah tunjuk center console tadi. Tunjuk lagi sekali di sini. Very nice. Oh, dalam boy.
Nak letak apa-apa boleh. Perut nasi, tupperware semua boleh masuk. Jangan main-main. Okay, very nice. So jom kita tengok belakang pula. Okay, ini belakang pintu belakang. So pintu belakang dia sama the back is the same. It's not dia tak ada kurang macam kereta-kereta kat sini kan. Depan lembut, belakang keras. Ini pun soft PU. This is also soft PU. Look at the mega big door handles for giants. 4 my fingers can go in. Okay, hard plastic here. This part is fabric. Okay, bawah ni pun hard plastic tapi kualiti dia lebih baik daripada yang kita yang punya. So tengok belakang, begitu mewah, begitu besar, begitu luas. Okay, there's nets here. The nets here. Ada jaring. Tengok seat dia boleh recline sampai tidur boy. Kalau anda bos, anda duduk, anda boleh recline sampai tidur. Tidur tergolek. Okay. Ini dia punya center armrest. Okay, boleh simpan barang, boleh simpan. Okay, lepas tu boleh tutup. Okay, cantik ni. Okay, ada lagi satu row seat kat belakang nampak? Saya tak boleh masuk, so saya tunjuk dengan kamera je. Legroom pun boleh tahan sebab ini adalah full length seat. Bila full length seat, dia sampai lutut. Seat dia sampai lutut, boleh tolak ke depan sedikit. So ke depan sikit, orang belakang dah boleh duduk. So maka boleh duduk 3 orang dewasa kat belakang tau. Okay, jom kita masuk. Okay, ini dalam dia. Aircon di belakang pun boleh dikontrol This is the back. You can control the aircons, the temperature for both sides. And then you get a power socket, 120 watt at the bottom. No USB charger. This is a 2017 car, kereta 2017. So maka USB tak popular lagi. Ini ada lampu lampu warna kuning. Aircon vents, individualized aircon vent. There is aircon vent down here. There is aircon vents up here. This is called luxury lah. Inilah orang cakap mewah. Okay, seat belakang, row belakang pun ada aircon row belakang pun akan dapat aircon tersendiri. So maka dia bagus. Dekat seat belakang apa yang boleh letak? Okay, boleh letak tak banyak. Okay, kita tengok sebelah sini pula. Seat belakang sebelah sini ada apa? Oh, boleh letak cup holder. Ada cup holder. There's cup holder on this side. Okay, I can't get to the back, so saya takkan masuk belakang. Kerja susah tau. Tolong subscribe. Begitu cantik dia punya cockpit The cockpit is very nice. Kereta yang begitu megah. Okay, begitu mewah sekali. Ini adalah spek yang bawah, maka anda dapat seat fabric lah. Kalau anda beli spek yang mahal, yang atas, anda akan dapat leather seat. Okay, itu saja untuk Toyota Land Cruiser. Kita tengok boot pula. Jom. Okay, kita buka boot Oh, dia tak ada power boot ke? Oh, boot dia dua there's 2 layers It's a multi-layer boot. You can open half the top and half at the bottom. So dia macam BMW X5 lah. Okay, ini tempat dia. This is the space. You can still put maybe 2 28-inch suitcase standing up, and maybe 1 20-inch luggage cabin bag like this So boleh. Untuk turunkan seat yang ini, boleh tekan yang ni, dia akan turun. Okay, both sides, just turn this. And then there is a 100 watt 3-pin plug. Okay, boleh masak nasi juga. Jangan main-main. Bila dah jalan jauh, naik Land Cruiser, dah lapar, masak nasi makan. Okay, so very nice. Dia 2 layers. Dia punya boot adalah, pintu boot adalah 2 tindih. So begitu cantik sekali. Itulah Toyota Land Cruiser tahun 2017. Okay, 359,000. Siapa yang berminat, call nombor di bawah Memang cantik kereta ni. Saya memang suka dia punya warna. Can you see the pearl white? I can't show lah. Saya tak boleh tunjuk dalam kamera, dia tak nampak. Memang cantik pearl white dia. Okay, sini ada side mirror untuk yang bawah. So itu saja. Okay, jangan lupa like, share, subscribe. Kita jumpa lagi. Bye bye.